Assalamualaikum. Untuk bahagian pertama ini, saya akan kongsikan cara untuk membongkar reel baitcaster mavllos athlon. So, teruskan menonton video ini.
Susunlah komponen-komponen reel ini mengikut keselesaan anda. Yang penting, ia dapat memudahkan anda semasa proses pemasangan reel ini nanti. Diagram yang didatangkan bersama reel ini juga merupakan rujukan yang terbaik untuk anda mengenal pasti komponen-komponen yang ada pada reel anda. Nantikan bahagian kedua pada video akan datang. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan untuk channel ini. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.